Oracle mengumumkan merancang untuk melabur lebih $6.5 bilion bagi mewujudkan wilayah awan awam di Malaysia. Keperluan itu bagi memenuhi permintaan yang semakin meningkat kepada perkhidmatan kecerdasan buatan AI dan awannya. Pengumuman itu juga berupaya meningkatkan ekonomi digital Malaysia di samping mewujudkan peluang pekerjaan serta meningkatkan akses perniagaan tempatan kepada teknologi maju. Kami melihat infrastruktur pusat data menyumbang secara langsung kepada KDNK negara. Jika kita lihat dari tahun 2021 hingga 2023, Malaysia telah meneruskan pelaburan gabungan sebanyak $114.7 bilion bagi pusat data dan perkhidmatan awan, iaitu jika kita lihat dalam bentuk KDNK sebanyak 6% daripada KDNK negara. So pelaburan Oracle ini dapat membantu pengusaha PKS